Okay guys, okay guys. Ini sekarang ni mak kita nak potong tongkat ni mak. Bagi lauk sikit lah mak. Yang ni tongkat ni RM15, RM18 macam tu lah. Potong sini mak. Jadi apa yang kita perlukan mak? Gergaji. Belum disepanah. Salah. Salah mak. Kita perlukan ini mak. Marker pen mah, nak tanda mah. Kat situ bi. Kat sini biar. Bukan. Bukan. Inilah. Mana? Situ tu tu. Bi, nak patah mana ni bi? Besar ni bi. Patah sini dah lebih. Salah ke? Dah. Sini lah ke? Situ tu. Okay guys. Okay guys. Menurut firasaan ke ni mah, yang cerdik ni mah. Kat sini mah. Haa. Sini mah. Tanda-tanda dulu mah nak potong ni mah. Tanda takut salah mah. Tanda takut lagi dia mana tahu mah. Okey, dah boleh potong tu. Ha, betul tak? Sama tak? Sama tak betul? Okey, jom potong. Guys, saya ni disibuk mari nak jual ring di mari 4 batang kipas tu mah. 4 batang kipas. Angkat ke? Ha. Habis ada jumpa ring ni kat tang sampah. Wah. Maju guys. 4 batang kipas guys. Ni 4 batang kipas benda ni. Besi batang tu. Kita. Kita. Besi batang tu. Kita. Kita. Plastik. Ikut kesesuaian korang lah mah. Nak potong kat mana mah. Biasa mah. Aku potong kat sini. Boys. Okay guys. Okay guys. Okay guys. Ni dah dia mah. Tongkat double stand mah yang telah dipotong mah. Wah. Wah, guys. Okay guys. Okay guys. Kan nak pasang balik dah mas spring ini. Okay guys. Ni kadang-kadang dia ketak ni mah. Orang tarik dengan pelayar mah. Ini boleh lah mah. Yang ni longgar saja mah. Okay guys. Jadi ini dah dia mah. Ini siapa datang ni mah. Ceh ni mah. Aku rasa ni mah. Oh Jeff. Oh. Okay guys. Okay guys. Sekarang tongkat ni mah. Nanti kita pasang kat sini dah mah. Okay guys. Telah dia mah. Ni potong. Nak luruk lagi potong kat sini. Potong kat sini. Nah potong kat sini guys. Potong kat sini. Tak dapat nak pakai lama tokat ni mah. Okay guys. Telah dia mah. Adios amigos. Adios amigos. Kasihan. Bye bye. Bye bye.